Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Minggu lepas, calon Barisan Nasional bagi kerusi Parlimen Sungai Buloh yang juga Menteri Kesihatan Khairy Jamaluddin menyatakan keinginannya untuk memenangi Sungai Buloh terlebih dahulu sebelum akhirnya menetapkan pandangannya untuk menjadi Perdana Menteri masa depan Malaysia. Antara lain, beliau mendakwa bahawa skandal 2016 di kementerian belia telah diselesaikan. 107 juta ringgit telah dicuri oleh seorang pegawai kanan di kementerian. Tetapi, di manakah pautan berita kepada skandal ini? Where is the link for this news report? Siapa dia pegawai kanan itu? Adakah wang itu telah dipulangkan pada kementerian atau adakah ia lebih seperti dulu, business as usual? Setakat ramai orang sedar, tiada siapa yang telah dihukum dan tiada siapa yang berdapati bertanggungjawab atas skandal ini. Skandal ini didakwa bermula pada masa Syabari Cik jadi Menteri Sukan dan Belia. Tapi bila KJ jadi Menteri pada 2013, kes ini patutlah didedahkan pada orang ramai. Tapi yang kita dapat ialah satu selimut kesunyian saja. A blanket of silence. Kenapa nama individu ini yang didakwa menguasai penipuan ini sejak 2010 disorok dari berita yang biasa? Adakah penjenayah ini dikaitkan dengan ahli politik yang ternama ataupun dikaitkan dengan keluarga Malaysia yang elit? Apa nama dia pegawai ni? Kita tidak puas hati bila KJ kata minggu lepas yang skandal ini bermula sebelum ia menjadi Menteri Sukan dan Belia. Jadi apa salah dengan memberi rakyat Malaysia berita yang mereka mahu dengar? Janganlah buat cara UMNO baru asyik memindahkan kesalahan, shifting the blame. Itu sekali lagi, siapa individu tu? Bagaimanakah bekas Menteri Syabari Cik dihukum juga? Ya atau tidak? Kerana penyelewengan duit ini semasa ia jadi menteri. Dan ini adalah tanggungjawabnya juga. Adakah dia sedar penyelewengan duit wang 107 juta ringgit itu telah berlaku? Jadi KJ perlu menjawab soalan-soalan ini. Skandal ini dan banyak lagi sepertinya belum dijelaskan dengan sepuas hati rakyat. Anda setuju atau tidak? Pada pandangan saya, semua menteri UMNO baru dari Perdana Menterinya ke kaki tangan kementerian, semua lepas tangan saja apabila ada skandal rasuah. Pada bulan Mac 2021, ketika dia Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, KJ telah dinamakan Menteri Terbaik di Kabinet Perikatan Nasional, PN. Kejayaannya diperoleh daripada rancangan vaksin ketika dia menjadi menteri yang bertanggungjawab terhadap program vaksin di seluruh Malaysia. Vaksin coronavirus ni. Kebetulannya, dia tidak akan jadi menteri yang terbaik jika tidak ada pandemik coronavirus. Khairy memikul banyak bagasi. He has got a lot of baggage yang dia tidak dapat menolak begitu saja dengan mudah. Dia ingin sangat membersihkan imejnya setelah dia dikaitkan dengan UMNO baru BN yang penuh dengan rasuah dan salah guna kuasa selama beberapa dekad lamanya. Apabila bapa mentuanya jadi Perdana Menteri, dia bertindak dengan keangkuhan yang melampau kerana Abdullah Badawi berada di sana untuk menyelamatkannya. KJ juga tahu cara bermain permainan sebagai populis
atau bermain sebagai parti loyalis. Perdana Menteri Ismail Sabri, Pengerusi PN Mahidin Yassin dan Setiausaha Agung Bersatu Hamzah Zainuddin telah memuji Khairi yang minggu lepas mengisytiharkan niatnya nak jadi Perdana Menteri pada suatu hari nanti. Mereka berkata bahawa KJ layak. KJ mempunyai kredibiliti yang baik. KJ cemerlang dalam tugasnya sebagai menteri. KJ boleh dipercayai dan ia pemimpin yang baik. Jadi sebelum KJ mempromosikan dirinya dan puji dirinya sendiri, bolehkah dia mengatakan mengapa dia gagal mendedahkan penjenayah yang disabitkan iaitu Najib Abdul Razak dalam peranannya di skandal 1MDB. Penafian KJ untuk mendedahkan banduan Najib menunjukkan bahawa dia tidak mempunyai gravitas untuk menjadi Perdana Menteri pada masa depan. Ingat tak, pada malam sebelum PRU 14, KJ telah membuat video dengan banduan Najib dengan adegan dari gerai kedai mamak membanggakan tentang kecemerlangan UMNO baru dan juga Najib. Tapi pada esoknya, UMNO baru telah kalah dalam PRU 14 dan Najib akhirnya didapati bersalah dan dihukum kerana peranannya dalam rasuah mega iaitu 1MDB. Pada masa lalu, KJ didakwa enggan mengutuk bekas Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad kerana mempromosikan rasuah semasa ia Perdana Menteri. Bukan saja rasuah, tetapi juga perkauman anti-Semitism dan juga pelbagai skandal yang berlaku semasa pemerintahan Mahathir sebagai Perdana Menteri yang keempat. Mahidin Yassin dari Bersatu mengatakan bahawa KJ mempunyai masa depan yang baik, tetapi ia berada di parti yang salah. Jadi, adakah itu jemputan untuk KJ menyertai Bersatu? Nasi sudah jadi bubur. KJ kata nak reformkan parti UMNO baru. Nak tunggu berapa dekad lagi? Apa tak buat selepas UMNO baru kalah PRU 14? Itulah masa yang best. Pada 2018, KJ patut kumpulkan beberapa bakat muda dan tubuhkan parti multiracial yang baru. Dan ia pada masa itu boleh memberi impak yang berkesan kepada politik Malaysia. Tetapi dia tak berani. Dia macam Tengku Razaleigh Hamzah ataupun Kuli. Mereka ni nak reform parti UMNO baru dari dalam. Tetapi semua tu cakap kosong saja untuk memikatkan hati pengundi. Lepas dah menang, tak apa pun berlaku reform. Betul kan? KJ akan menghadapi banyak cabaran, tidak kurang dari pendaftar pertubuhan, tetapi juga dari UMNO baru. Ketua akar umbi dan kepala mereka akan kurang senang. Walau bagaimanapun boleh ke KJ menyingkirkan prinsip ketuanan Melayu yang sangat tertanam dalam minda ramai ahli politik UMNO baru Melayu. Adakah dia sanggup meletakkan kepentingan negara terlebih dahulu dan mengikuti surat dan juga semangat perlembagaan persekutuan ketika melindungi hak kaum minoriti? Adakah ia sanggup berbuat semua itu? KJ mungkin fikir dia mempunyai sokongan ramai rakyat Malaysia, tetapi banyak soalan masih belum dijawab. Ijazah Oxfordnya mungkin mempengaruhi ramai orang Malaysia, tetapi ia tidak bermakna apa-apa pun jika individu itu tidak mempunyai integriti atau prinsip
dan tidak mempunyai ketelusan. Ingat ya, apabila Najib Abdul Razak mencuri dari rakyat, mengapa KJ buat diam? Seperti Mak Saleh berkata, he knows which side his bread is buttered. Lebih penting lagi, bagaimanakah kita boleh percayai KJ jika dia tidak dapat bersuara untuk rakyat ketika penyamun Najib dan Zahid merompak rakyat Malaysia dan juga menyerang bangsa-bangsa minoriti. Jangan lupa ya, keluar undi dalam PRU 15 dan tolong selamatkan Malaysia. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.